Salam sejahtera. Ini ialah video tutorial tentang cara menyediakan Imago Eduboard Plus Hybrid Classroom. Mari kita mulakan. Sebelum memulakan kelas, hidupkan suis utama dahulu. Tekan pada butang ini untuk menghidupkan Eduboard Plus. Tekan sekali lagi untuk masuk sleep mode. Lampu akan bertukar kepada warna hijau. Untuk menutup Eduboard Plus, tekan butang kuasa. Bila Eduboard Plus dihidupkan, by default, ia akan berada dalam platform Android. Pada skrin, kami mempunyai Whiteboard, Imago Flash dan Smart Present. Sebelum kita membetulkan penjejakan kamera, kita perlu menukar daripada platform Android kepada Windows. Pilih bar sisi dan tekan ikon terakhir di bahagian bawah untuk beralih ke Windows. Buka aplikasi kamera di dalam Windows. Tekan butang ini untuk menukar kepada kamera LT100 4K. Fungsi ini hanya terpakai apabila kamera pengesan tidak dapat mengesan pergerakan guru. Jika ini berlaku, tekan F4. Tekan F3 untuk memulakan mod penjejakan dalam alat kawalan jauh. Fokus indikator akan muncul pada peserta. Fokus indikator ini adalah untuk kamera menjejaki orang yang ditetapkan dalam penunjuk. Pilih peserta mana yang ingin dijejaki dan tekan OK. Jika proses pengesanan berjaya, kamera akan mula menjejaki orang tersebut. Tekan F4 dahulu untuk menghentikan mod penjejakan. Sebelum anda memilih mikrofon yang hendak digunakan, sila pastikan klip mikrofon telah dihidupkan. Tekan lama butang kuasa kedua-dua peranti untuk menghidupkan peranti. Peranti akan dipasangkan secara automatik selepas dihidupkan. Selepas berjaya dipasangkan, cahaya pemancar dan penerima akan menyala. Peranti perlu dipasang ke Eduboard Plus. Sila pastikan air mic dihidupkan bila nampak lampu pada peranti menyala. Bila semua mikrofon telah dihidupkan, buka aplikasi Google Meet. Tekan ikon mikrofon dan tetapkan pilihan untuk mikrofon yang mahu digunakan. Pilih klip mikrofon untuk menangkap suara guru sahaja dengan jelas atau air mic untuk mendengar suara semua pelajar di dalam bilik darjah. Tekan ikon kamera dan tetapkan pilihan untuk kamera yang mahu digunakan. Itu adalah cara untuk menyediakan peranti Imago Eduboard Plus di bilik darjah hybrid. Untuk lebih banyak video pembelajaran, sila lawati saluran YouTube Imago Technologies. Terima kasih kerana menonton.